is the Sketsa. Sketsa Johara dibawakan oleh Apesa Nur Aisyah. Produk mesra wuduk dan makeup mudah ditanggalkan. Frit, Frit. Hello. Ah, jangan kat situ, jangan kat situ. Frit. Alah, bang. Apa tak boleh kat sini, bang? Tak boleh lah. Aku nak kata boleh, tak boleh lah. Bang, alah, bang. Dia mesti bukan menghadang orang pun. Poyo tu security ni. Menggelap ke apa tadi? Poyo. Brother tu, Poyo tu. Ah, brother tu, brother tu. Jangan tuju aku. Mana boleh parking sini, ya, bang, kan? Parking apa? Ni kawasan pantai. Oh, pantai. Apa lah, bang, ni? Orang nak duduk tengok pantai pun tak boleh. Nak lah. Apalah, tengok-tengok. Ni, kau tidur bahaya, bahaya, bahaya. Mana bahayanya? Situ kau tempat kau duduk tu bahaya. Okey, si Ali. Ah, situ bahaya tak? Ah, situ pun bahaya. Okey, bang. Mana tak bahaya, bang? Dua orang kita. Ui, saya datang sini nak mandi manda. Ah, baca dulu arahan, instruction. Oh, di sini tempat bermain obo-obo tak boleh eh? Obo-obo, ada waktu-waktu obo-obo. Oh, obo-obo. Sebab abang kira baywatch lah yang menjaga pantai. Abang baywatch? Ha. Macam badan tak cantik apa, bang? Tak ya, abang banyak duduk atas kerusi. Usai. Eh, dia boleh datang jerit je, bang. Ha, boleh datang jerit. Eh, bahaya-bahaya macam tadi. Tio Isel lah, tentu je. Oh, tu apa tu lah saya macam terperanjat, bang. Dulu abang sini legend lah. Sini orang panggil abang. Dia legend? Ha. Abang apa dia panggil? Ipin legend. Ipin legend. Ipin legend. Bodyguard ni. Pantai. Bodyguard pantai lah, abang. Oh, bodyguard pantai. Bukan lifeguard lah, bang, eh. Bukan, bukan. Abang bodyguard tu bodyguard pantai. Ha, bodyguard pantai. Habis tu, bang, habis tu kawasan ni, bang, kalau tak dimandi kan, buat apa dia macam tak bagi orang waktu sekarang tak boleh mandi. Ah, dah boleh mandi dah. Dah habis dah. Oh, dah. Ah, dah boleh mandi dah. So, peraturan yang pertama, okay, tidak dibenarkan tidak berpakaian ya, mandi di sini. Eh, pakaian. Dia kaya ni. Alah, bang, bau nak tunjuk body six pack ni semua, bang. Suka tinggal lah, dek. Suka tinggal. Ha, tapi bang, jangan bang, sampai bang, jangan sampai buaya naik baru kau nak memang abang, abang, abang. Eh, laut ada buaya, bang. Ha, inilah, jangan disangka laut tak ada buaya. Oh, itu pepatah. Oh, oh, buaya ada eh. Ha, abang boleh selamatkan. Uh-huh. Ada orang mandi. Okey. Naik-naik je kaki tak ada. Cakap mana pergi kaki tu? Jom makan. Jom makan. Abang, kau tahu lah abang ni malas nak turun. Sekali turun lah, eh, mesti ada bawa hasil. Abang tanya mana budak menjerung mana. Nampak tak jerung yang bawa kaki dekat mana? Ini semua hiburan semata-mata tau. Sketsa Johara dibawakan oleh Apesa Nur Aisyah. Produk mesra wudu, foundation, lipstick, makeup mudah ditanggalkan. Jom bina perniagaan dari rumah dan jana pendapatan dengan Nur Aisyah. Like Facebook page Nur.